Kembali buletin awal ini diteruskan dengan perkembangan terkini yang baru sahaja kami terima. SPRM akan memohon notis merah polis antarabangsa atau Interpol terhadap menantu Tan Sri Muhyiddin Yassin dan seorang lagi individu yang dipercayai melarikan diri dalam kes penyelewengan projek pendaftaran, pengambilan dan penyimpanan biometrik pekerja asing bagi sebuah kementerian. Ketua Pesuruhjaya SPRM, Tan Sri Azam Baki berkata, permohonan itu akan dilakukan dengan bantuan polis diraja Malaysia dalam masa terdekat. Katanya permohonan terhadap dua suspek termasuk menantu kepada bekas Perdana Menteri itu akan dilakukan jika mereka tidak muncul untuk membantu siasatan. Tambah Azam, ketika ini SPRM juga akan meminta kerjasama polis dan Jabatan Immigration untuk membekukan pasport kedua-dua individu berkenaan. Individu pertama yang dicari SPRM ialah Muhammad Adlan Berhan dengan alamat terakhir di Desa Sri Hartamas. Seorang lagi adalah seorang peguam, Mansur Saad, beralamat terakhir di Subang Jaya, Selangor. Seperti mana kita telah keluarkan kenyataan, beliau dikendaki datang ke SPRM untuk memberi kerjasama. Saya ingin tegaskan bahawa kita telah banyak kali pegawai kita berhubung dengan beliau sendiri dan juga peguam. Namun demikian, beliau dengan seorang lagi gagal untuk hadir ke pejabat untuk kita menjalankan siasatan. Kedua-duanya diperlukan untuk kita tindakan mahkamah.